Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua yang berada di luar sana? Semoga anda semua di dalam rahmat dan lindungan Allah SWT. Kita baca doa, semoga ilmu yang kita pelajari hari ini mendapat keberkatan ya anak-anak dan semua yang berada di luar sana, insya-Allah. Mari ikut ustazah, aminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma walhamdulillahi rabbil alamin. Baik anak-anak, insya-Allah kita akan teruskan melalui perkongsian kita pada hari ini, iaitu kertas 1 bahagian B akidah di bawah tajuk dosa-dosa besar, insya-Allah. Sebelum itu anak-anak, jangan lupa panduan penggunaan teknik jawapan mudah ingat yang Ustazah Hajah Bibi telah menerangkan kepada anak-anak sebelum ini. Ustazah ulang. Pertama, belajar memahami kata tugas setiap soalan. 2, belajar menjawab dengan memulakan jawapan menggunakan kata kunci. 3, semua jawapan hendaklah ditulis dalam bentuk poin sahaja, bukan perenggan, kecuali soalan krebat. Soalan krebat kita gunakan 1 perenggan sahaja. 4, memastikan jawapan bagi isi dan huraian dihubungkan dengan apa? Ya, betul. S-U-K-A. S-U-K-A. Apa anak-anak? Ingat lagi. S supaya, U untuk, K kerana, A agar. Dan yang kelima, soalan bertanyakan cara memerlukan jawapannya bentuk amalan ataupun perbuatan. Ingat anak-anak? Okey, kita teruskan dengan perkongsian kita berhubung dengan tajuk pada hari ini, iaitu dosa-dosa besar. Kita teruskan. Soalan pertama. Ingat Ustazah ajar pada video yang lalu di bahagian video pertama, bahagian 1, bahagian 2 dan bahagian 3. Hari ini kita tengok bahagian 4. Jadi anak-anak tentu sudah mahir dalam penggunaan kata tugas dan kata kunci. Tapi ustazah tetap juga hendak memaparkan supaya anak-anak tidak lupakan apa perlu anak-anak letakkan dan bagaimana untuk kefahaman anak-anak dalam menjawab soalan peperiksaan yang dikemukakan. 1A1, apakah maksud menipu? Soalan ini adalah 2 markah. Dan ingat, apakah merupakan kata? Ya, betul. Merupakan kata tugas. Yang ditanya ialah maksud menipu. Jadi kita mulakan dengan penulisan jawapan kita bagaimana ustazah paparkan 1A1 Roman mengikut sebagaimana soalan maksud menipu. Di bawah dia kita letakkan melakukan sesuatu untuk mendapatkan kepentingan diri sendiri atau memudaratkan orang lain. Ingat anak-anak, ustazah telah mengingatkan kepada anak-anak banyak kali, iaitu perlu kita menghafaz semua berhubung dengan istilah pada setiap pelajaran kita. Kerana istilah penting anak-anak. Kalau tidak, anak-anak sukar untuk menjawab untuk kertas 1 bahagian B. Baik, kita mulakan tadi maksud menipu. Maksud menipu itu adalah kata kunci. Dan setelah anak-anak jawab, jangan lupa menulis di akhir jawapan anak-anak, iaitu sama baris, tuliskan markah. Ikut bagaimana soalan. Kalau soalan menyatakan 2 markah, maka anak-anak ikut menulis 2 markah. Jangan suka main tambah-tambah atau mengurangkan markah. Soalan seterusnya, 1A 2 Roman. Nyatakan 2 contoh perbuatan menipu. Soalan ini memerlukan 2 contoh. Ingat anak-anak, contoh perbuatan. Kalau contoh perbuatan, apa tindakan yang kita buat? Okay, nyatakan itu merupakan kata, kata tugas. Jadi markah yang diberi 2 markah. Dan di bawah anak-anak mengikut saja apa kehendak soalan, iaitu 1A2 2 contoh perbuatan menipu. Poin pertama, ingat jawapan pendidikan Islam hanya memerlukan di dalam poin kecuali pada jawapan kebat. Baik, apa jawapan dia? Poin pertama, memasukkan dokumen. Poin yang kedua, meniru dalam peperiksaan. Poin ketiga, mencampurkan buah yang elok dengan yang busuk. Ini salah satu cara penipuan. Baik, yang poin keempat, tidak menepati sukatan atau timbangan dalam berjual beli. Markah kita ikut markah pada soalan, sebaris dengan akhir jawapan anak-anak. Jadi tuliskan 2 markah. Faham anak-anak? Alhamdulillah. Terus kepada soalan seterusnya. Soalan seterusnya ialah ustazah letakkan. Bukan semestinya ikut soalan itu apa yang usaha tulis, tapi anak-anak paparkan bagaimana soalan yang diminta di dalam soalan kertas soalan anak-anak. Baik, 1B1, apakah maksud berbohong? Baik, ustazah dah highlightkan di situ, iaitu apakah. Apakah itu merupakan kata tugas dan diberi soalannya, apakah maksud berbohong? Markah yang diberi bagi bahagian soalan ialah 2 markah. Pada jawapan, anak-anak memerlukan dengan menulis 1B1, iaitu apa dia? Bahagian jawapan, ruangan jawapan, anak-anak tuliskan. Maksud berbohong ialah, ingat, ini adalah pada istilah anak-anak. Jadi anak-anak wajib menghafaz semua bahagian istilah. Mula dari sekarang, bukan nak tunggu exam ya. Kerana anda fokus untuk dapat A+. Okey anak-anak? Saya teruskan. Maksud berbohong ialah tidak bercakap benar atau memasukkan fakta dan maklumat yang menyusahkan orang lain. Di sini kita ikut markah yang diberi pada soalan 2 markah. Jadi di akhir jawapan, sebaris jawapan air kita, kita tuliskan 2 markah. Boleh anak-anak? Alhamdulillah. Okey anak-anak, seterusnya kita pergi soalan yang perlu dititik beratkan untuk fokus SPM bagi soalan yang berikut. 1C1, apakah maksud riba? Di sini diberikan markah 2 markah. Baik anak-anak, Ustazah tanya lagi sekali supaya anak-anak ingat, apakah merupakan? Ya, betul. Anak-anak dah dapat menguasai. Apakah ialah kata tugas. Jadi soalan ni menghendaki apakah maksud riba. Jadi apa kata kuncinya? Ya, bijak anak-anak. Dan jangan lupa jawab ikut format sebagaimana Ustazah lakarkan dalam kertas jawapan ini. 1C1 Roman, maksud riba ialah, bawah, tuliskan di bawah ya anak-anak, faedah atau pertambahan bayaran dalam urusan pinjaman, hutang atau pertukaran barang yang sama jenis. Di sini markanya 2 markah bagi soalan. Jadi anak-anak tuliskan 2 markah untuk bahagian ruangan yang telah kita letakkan untuk ruangan pemakaian tadi. 2 markah di akhir, ya, di akhir jawapan anak-anak. Baik, seterusnya 1C2. Jelaskan jenis-jenis riba berserta contoh. Ingat anak-anak bahawa markah di sini 4 markah. Sedangkan soalan ini minta dijelaskan jenis-jenis riba. Dan di belakangnya soalan ini berserta contoh. Ini memberi maksud bahawa satu jawapan anak-anak akan memperolehi 2 markah, iaitu jenis riba 1 markah, jenis ataupun contoh yang anak-anak paparkan akan dapat 1 markah. Jadi satu jawapan 2 markah. Baik, kita tengok bagaimana penulisan jawapan yang perlu kita ketengahkan di sini. 1C2 jenis-jenis riba ialah, tulis di bawah ya anak-anak. Tengok bagaimana Ustazah menulis supaya anak-anak sentiasa kemas dan juga memudahkan pemeriksa untuk melihat jawapan anak-anak dan memastikan juga bahawa anak-anak tidak ketinggalan dalam memeriksa jawapan ada atau tidak bagi soalan tersebut untuk dijawab. Baik, riba pertama ialah riba al-fadh. Contoh dia, beri. Kalau boleh anak-anak jelaskan dulu. Apakah riba al-fadh? Iaitu pertambahan yang diperolehi melalui pertukaran barang sama jenis. Baik, contohnya apa anak-anak? Iaitu beras baru ditukar dengan beras lama. Di sini markahnya ditulis 4 markah. Ulang yang Ustazah sebut tadi, satu jenis 1 markah. Satu contoh 1 markah. Satu jawapan anak-anak berapa markah? Iya, 2 markah. Jawapan yang anak-anak beri. Baik, jawapan untuk seterusnya. Baik, anak-anak lihat. Andainya anak-anak menulis jawapan di bahagian sebelah muka surat, anak-anak tulislah semula dengan tepat dan betul supaya anak-anak tidak ketinggalan untuk jawapan pertama tadi dengan jawapan anak-anak yang akan beri bagi jawapan yang kedua. Okey, Ustazah tulis di sini 1C2 jenis-jenis riba ialah jenis riba yang kedua anak-anak. Apa dia? Riba an-nasi'ah. Maksudnya di sini riba an-nasi'ah iaitu pertambahan yang diperolehi kerana menangguhkan tempoh bayaran. Ingat, dalam soalan ini meminta kita memaparkan contoh. Jadi anak-anak paparkan contoh. Apakah contoh? Hutang RM100. Kena bayar RM150 sebulan berikutnya. Jelaskan dua cara mengatasi perbuatan riba dalam masyarakat. Soalan cara memerlukan jawapan amalan ataupun perbuatan. Jadi di sini soalannya adalah soalan cara. Jelaskan dua cara mengatasi perbuatan riba dalam masyarakat. Ustazah highlightkan dalam masyarakat supaya anak-anak tidak terlepas pandang bahawa yang diminta ialah dalam masyarakat, bukan individu, bukan negara. Faham anak-anak? Jadi di sini diberi markah sebanyak 2 markah. Bermaksud 1 jawapan anak-anak bagi, maka akan anak-anak perolehi 1 markah. Soalan mengendaki 2 jawapan, maka anak-anak akan memperolehi 2 markah. Dan juga pastikan bahawa soalan ini meminta cara. Jadi perlukan penulisannya amalan ataupun perbuatan. Dan pastikan juga dalam soalan ini kita kuasai dari sudut riba dalam masyarakat. Okey, dalam masyarakat ya anak-anak. Jadi kita berikan jawapannya 2 cara mengatasi. Poin pertama, memperbanyakkan perbankan Islam. Cara mengatasi yang kedua ialah mewujudkan skim pinjaman secara Islam. Akan menulis mengikut bagaimana soalan 2 markah di mana? Di akhir jawapan anak-anak. Seterusnya 1C3. Jelaskan 2 faktor berlakunya riba dalam masyarakat. Di sini jelaskan adalah kata tugas. Jawapannya 2 faktor berlakunya riba dalam masyarakat. Sebab apa anak-anak? Berlakunya adalah 1 poin pertama, iman yang lemah. Iman yang lemah tu di mana? Dalam diri setiap anggota masyarakat. Yang kedua, kurang didikan agama daripada ibu bapa. Terpengaruh dengan tawaran pinjaman. Jawapannya kemiskinan yang menyebabkan orang yang berhutang ya. Anak-anak, di sini ustazah ingin menyatakan bahawa markahnya 2 markah saja. Kenapa ustazah beri sampai 4? Ini adalah jawapan tambahan. So, stay tune, apa lagi? Tunggu pada siri yang akan datang supaya anak-anak tak terlepas. Pastikan bahawa anak-anak subscribe butang di bawah tu. Pastikan merah jadi kelabu. Barulah namanya subscribe.